Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan bincangkan mengenai tajuk keradioaktifan. Kita lihat sejarah penemuan keradioaktifan. Wilhelm Röntgen merupakan seorang ahli fizik Jerman. Pada tahun 1895, beliau telah menemukan sinar X apabila beliau telah mengambil gambar foto sinar X tangan isterinya. Henri Becquerel merupakan seorang ahli fizik Perancis. Pada tahun 1896, beliau telah menemukan keradioaktifan. Beliau telah menemukan sebatian radioaktif iaitu uranium dan menghasilkan pancaran yang boleh menghitamkan plat fotografi secara tidak sengaja. Pasangan Marie dan Pierre Curie iaitu pasangan suami isteri ahli fizik Poland. Pada penghujung 1897, mereka telah berjaya mengesan pancaran radioaktif melalui kuasa pengayunannya. Mereka telah berjaya mengekstrak dua elemen radioaktif iaitu polonium dan radium. Keradioaktifan ialah proses pereputan secara rawak dan spontan bagi nukleus yang tidak stabil dengan memancarkan sinaran radioaktif seperti zarah alfa iaitu sinar alfa, zarah beta iaitu sinar beta dan sinar gamma. Terdapat tiga jenis sinaran radioaktif iaitu sinar alfa, sinar beta dan sinar gamma. Pereputan uranium-235 menjadi thorium-234 dan nukleus helium. Nukleus helium ini merupakan zarah alfa. Pereputan thorium-234 menjadi protactinium dan juga menghasilkan elektron. Dan elektron ini merupakan zarah beta. Kobalt-60 yang tidak stabil mereput menjadi kobalt-60 yang lebih stabil dan juga menghasilkan sinaran gamma. Pereputan radioaktif ialah proses rawak dan spontan, iaitu nukleus yang tidak stabil memancarkan sinaran radioaktif sehingga nukleus tersebut menjadi lebih stabil. Contoh-contoh unsur yang tidak stabil seperti karbon-14, radon-222, thorium-234 dan uranium-238. Unit keradioaktifan mula diperkenalkan oleh Marie Curie iaitu Curie CI. 1 CI bersamaan 3.7 darab 10 kuasa 10 pereputan per saat. Unit SI bagi keradioaktifan ialah becquerel ataupun BQ. 1 BQ bersamaan 1 pereputan per saat. Separuh hayat pereputan. Separuh hayat ataupun T setengah ialah tempoh masa yang diambil untuk bilangan nukleus yang belum mereput berkurangan menjadi setengah daripada nilai asalnya. Contoh pereputan dengan separuh hayat 5 hari kita boleh perhatikan seperti dalam rajah berikut. Kosong hari, unsur belum mereput. Selepas 5 hari ataupun separuh hayat pertama, setengah
belum mereput dan setengah sudah mereput. Pada hari ke-10 ataupun separuh hayat kedua, 1/4 belum mereput dan 3/4 sudah mereput. Dan pada hari yang ke-15 ataupun separuh hayat yang ketiga, 1/8 belum mereput, 7/8 sudah mereput. Berikut ialah contoh berkaitan dengan masalah separuh hayat. Graf keaktifan melawan masa bagi bahan radioaktif P adalah seperti yang ditunjukkan dalam rajah 8.4. Berdasarkan keputusan graf, berapakah separuh hayat bagi P? Kamu perhatikan pada graf ini, keaktifan asal ialah 800 becquerel. Keaktifan pada separuh hayat bersamaan setengah darab 800 becquerel, iaitu 400 becquerel. Apabila keaktifan ialah 400 becquerel, masa yang sepadan ialah 40 saat. Perhatikan pada garis titik-titik ini. Maka separuh hayat bagi P ialah 40 saat.